Okey, bismillahirrahmanirrahim. Untuk semua jemaah yang ke Raudah, kita terus gerak ke Masjid Nabawi untuk solat Zuhur dulu. Lepas solat Zuhur nanti barulah kita akan masuk ke Raudah. Ya. Jom, kita gerak sesuluh. Yalah, bismillah. Jom. Ya. Yeah. Terus. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dan jom, ye. Boleh boleh ha. Raudah, Raudah, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah. Alhamdulillah hari ni dapat kita masuk Raudah ya. Hari ni ada dua permit Raudah bagi wanita tadi pagi 4:45 pagi. Bagi jemaah lelaki pukul 1 petang lepas Zuhur. So ini kita gerak awal sebelum Zuhur supaya lepas Zuhur boleh terus beratur lah untuk masuk ke Raudah lelaki. Alhamdulillah. Ya, hari ni cuaca 28 Celsius. Jadi agak panas lah. Dah tak sejuk dah. Tak seperti bulan lepas sejuk. Walaupun ada matahari tapi still sejuk. Angin tak ada. Bulan ni panas. Belalang kunyit pun dah banyak lah. Menandakan musim panas bakal menjelang tiba. So kita parking terus ke bahagian 37 untuk Raudah lelaki. Masuk pintu 21 ni kita terus cross belah dalam. Dekat sikit. Lagi 1 jam nak Zuhur. Jadi bolehlah kita itikaf. Duduk-duduklah dulu. La ilaha illallah. Masuk di mana? Alhamdulillah. Terus ah. Terus terus. Payung dia sedikit. Ini nak payung. Jadi abah dulu tak ada payung. Panas ni. Dari 10 tiang aja. Belum ada payung. Tak ingat pula waktu tu ke? Tiang aja. Baru pasang tiang. Payung belum sampai. Ini 10.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Udkhuluha bisalamin aminin. Allah Allah Oke, terus Bismillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Oke, terusnya itikaf ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Jom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okay. Ini umrah kali berapa dah? Kali kedua. Kedua. Alhamdulillah. Tak lama macam ni lah. Kita ni kerja. Allah, alhamdulillah rezekinya. Sekarang ni ngajar eh? Ngajar Putrajaya. Putrajaya. Alhamdulillah. Ni mana rodanya mana? Ah, depan kali. Ni kita nak parking untuk sembahyang tu. Oh, sembahyang sunat. Sembahyang sunat, sembahyang Zuhur dulu. Sebab lepas Zuhur baru masuk. Waktu macam ni masih lagi raudhah untuk wanita. Oh, jadi maksudnya buka untuk lelaki kita masuk terus. Betul. Jadi kawasan yang betul-betul mustajab tu sebelah mana? Yang betul-betul mustajab pastikan di antara mimbar dengan rumah Nabi. Kalau boleh depan mihrab tu. Oh, depan mihrab Nabi tu. Mihrab tu macam mana? Mihrab tu dia tempat imam sembahyang. Oh, imam. Kan. Imam. Betul. Nah. Jadi nanti bila masuk di raudah, dia nampak satu mimbar belah kanan. Mihrab tu kat tengah. Lepas tu rumah Nabi, kubur Nabi hari ni warna hijau tu. Rumah dia. Jadi situlah doanya. Kalau dekat kawasan yang kami kutubah pun, dah. Betul. Nampak dah, dia tengah tutup ni tandanya masih lagi perempuan. Untuk perempuan lah. Allahuakbar. Tapi dia tengah kemas tu, maksudnya dah habis lah untuk perempuan. Dia tengah buka lipatan dia. Ya. Ini tandanya perempuan tadi. Sebab perempuan dia buka pintu belah belakang tu lah. Oh, sampai depan. Okey, kejap eh. Boleh duduk dulu sementara mereka buka tirai ni. Okey. Duduk. Boleh salat sunat tahiyatul masjid dulu ke? Ya. Yeah. Salat sunat tahiyatul masjid dulu. Sila. Niat itikaf jangan lupa. Boleh dulu duduk eh. Boleh solat sunat tahiyatul masjid dulu. Niat itikaf sementara mereka tengah buka tirai perempuan ni ya. Nanti dia buka tirai aja kita cross ke sana. Okey, sembahyang dulu, sembahyang tahiyatul masjid. Solat sunat tahiyatul masjid.
niat itikaf jangan lupa, ya. Ya. Boleh penuhi sos depan. Ya, boleh boleh ke depan. Boleh penuhi ke depan. Dah ni. Ini. Baik, alhamdulillah tirai dah dibuka. Ni tirai yang membezakan belah perempuan tadi, masa raudah belah perempuan. Jadi dia dah buka untuk jemaah-jemaah lelaki untuk sembahyang lah, ya. Boleh je. Boleh ikut dia orang, boleh ikut dia orang. Boleh dah. Boleh ikut dia orang, ya. Jom. Nak izam-zam. Belah mana? Ada juga izam-zam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Ya, Al-Quran waqafah. Mereka tapis Al-Quran yang mana bukan Malik Fahad dibawa keluar. Sebab tu wakaf Al-Quran pastikan yang betul-betul, iaitu King Fahad, Malik Fahad punya tibaah cetakan. Cetakan Malik Fahad, ya. Jadi jangan silap. Okay, tuan-tuan, kita minum dulu, ya. Bismillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Okey, kita akan parking kat sini, ya. Semayang-semayang lah. Nanti habis je kita akan keluar melalui pintu tengah tu. Habis je close sana tu. Mudah. Okey, tuan-tuan, kita parking dulu lah ke pintu 37 ni. Jadi jemaah akan bersalat zuhur dulu sini sebelum kita masuk ke raudah selepas zuhur ni, insya-Allah permitnya, ya. Yeah. Jadi kita jumpa lagi pada edisi yang kedua, kan, part yang kedua, insyaAllah. Allah alam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.